Mesyuarat Khas Suruhanjaya Pilihan Raya SPR siang tadi telah menetapkan tarikh bagi Pilihan Raya Kecil PRK Parlimen Sandakan. Tarikh berkenaan diumumkan pengerusi SPR Azhar Azizan Harun di Putrajaya. Hari penamaan calon ialah 27 April 2019, hari Sabtu. Hari mengundi awal jatuh kepada 7 hari bulan Mei 2019 pada hari Selasa, dan hari mengundi ialah 11 hari bulan Mei 2019 hari Sabtu. Dengan itu, tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon sehingga pukul 11.59 malam 10 hari bulan Mei 2019. Timbalan Presiden Majlis Perbandaran Sandakan Muhammad Hamsan Awang Supain dilantik sebagai pegawai pengurus PRK Sandakan dan dibantu 5 penolong pegawai pengurus. 21 pusat mengundi dengan 92 saluran akan digunakan untuk kemudahan mengundi. Seramai 40,131 pemilih layak mengundi berdasarkan daftar pemilih induk tahun 2018 yang dikemaskini sehingga 28 Mac lalu. SPR menyasarkan 70% pengundi akan keluar mengundi. Dianggarkan peruntukan RM3.1 juta diperlukan untuk PRK ini. Kerusi Parlimen Sandakan kosong selepas kematian penyandangnya Datuk Stephen Wong Tian Fat dipercayai akibat serangan jantung pada 28 Mac lalu.